satu lagi saya nak bicarakan sini yang saya terlupa, tapi saya rasa penting. Sekarang ni tuan-tuan dan puan-puan, maaf lah ya, banyak daripada orang kita sembahyang di kaki dia kangkang. Kenapa sembahyang kaki kangkang? Oh, ni ada hadis sahabat-sahabat Nabi SAW bila sembahyang mereka rapatkan dia punya bau dan rapatkan kakinya kaki kawas sebelah dia. Tuan-tuan dan puan-puan rahmatullah, sebab itulah kita kena belajar dengan ulama yang betul-betul. Zaman Nabi SAW nak carilah hadis yang Nabi sebut suruh kaki jumpa kaki kawas sebelah, tak ada. Yang Nabi sebut bau dengan bau, Nabi tak sebut kaki dengan kaki. Habis sahabat buat apa? Sahabat kan tentu bukan kaki-kaki. Zaman Nabi SAW Masjid Nabawi kecil. Apabila Nabi zaman Masjid Nabawi kecil, jadi para sahabat ni mereka terpaksa rapat-rapat. Selain pada bau dan rapat, kaki pun kena kaki kawan sebelah, pasal tempat dia kecil. Saya sendiri duduk di Madinah, di tempat yang dinamakan Masjid Jum'ah. Alhamdulillah saya dapat tengok 40 orang duduk dalam satu masjid sembahyang yang kalau kita orang kita 20 orang pun tak boleh muat. Kenapa kita demikian? Kerana tempat tu kecil. Jadi bila mereka tempat kecil, mereka rapat sampai kaki pun kena kaki. Jadi tuan-tuan dan puan-puan rahmatullah, jadi tuan-tuan dan puan-puan rahmatullah, apabila kalau kita rapatkan kaki, sekadar yang mana kaki kita kena sekadar normal. Normal tu apa? Kalau tuan-tuan berdiri normal macam mana? Dalam mazhab Syafi'i dah diterangkan. Dan terangkan macam mana? Paling-paling rapat 4 jari antara kaki kanan kaki kiri. Paling-paling rapat. Jangan rapat sangat. Bagi rekan sikit, sekurang-kurang 4 jari. Selebar-lebarnya 1 jengkal. Selebar-lebarnya 1 jengkal. Kenapa? Itu normal. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan ambil kamera tunjukkan saya, kalau sekiranya kita berdiri, maaf tuan-tuan dan puan-puan, bukan nak kritik itu tidak, cuma nak buat penjelasan kerana banyak dah perkara yang berlaku. Ya, kalau sekiranya kita kangkang, maaf tuan-tuan, kita kangkang. Pasal nak kenakan kawas sebelah kanan, kawas sebelah kiri kita nak kenakan, kita kangkang dulu. Tuan-tuan, kita kangkang ini, cuba tuan-tuan diri depan bos tuan-tuan kangkang macam ini. Kurang ajar diri betul-betul. Cuba tuan-tuan diri depan raja pula macam ni. Cuba diri depan presiden macam ni. Bagus tu. Maaf tuan-tuan, bukan nak kata tu tidak. Tapi ini perkara yang perlu saya ingat saja, perlu sampaikan. Kita beri normal lah. Normal. Macam mana kita nak tawaduk diri kita? Rasulullah SAW bila nak mula sembahyang, Nabi SAW tegur sahabat yang mana badan ke depan. Tapi kalau sekiranya kita nak kedalangkan badan kita, maka kita kena rapatkan kaki kita sekira-kira sejengkal kaki kita. Sejengkal kaki kita. Antara kanan kiri sejengkal. Macam tu. Boleh kita rapatkan dengan keadaan normal. Tapi kalau kita dah angkat, macam mana kita nak duduk? Tak kena gaya. Tak kena. Dan macam mana kita nak berdiri depan Allah dengan kita kangkang? Tak ada hormat dengan Allah. Ini adat Allah. Adat semua alhamdulillah kita sudah ada diterangkan oleh ulama-ulama kita. Sebab itu saya kata kita kena ikut pendapat ulama yang telah menguraikan dalam hadis. Kita ambil hadis saja, kita tak ada huraian dan kita pegang saja, dan kita bukan ulama, kita takut-takut jadi ular dalam semak. Maaf tuan-tuan dan puan-puan, bukan nak mengatur, tidak. Tapi ini yang berlaku. Kita dalam mazhab Syafi'i rahimahullah ta'ala, Imam Syafi'i dah jumpa dah hadis mengenai Nabi angkat jari, gerak-gerak jari. Dan juga ulama-ulama Syafi'i pun dah jumpa dah mengenai Nabi gerak jari. Dan banyak lagi hadis yang mengatakan Nabi tak gerakkan jari. Jadi ulama-ulama hadis mengambil keputusan daripada apa yang dilihat, Nabi gerak jari itu bukan gerak-gerak tapi gerak sekali. Sebab bila kita baca tasyahud illallah, kita geraklah, tapi geraknya sekali. Jadi oleh kerana itu Imam Syafi'i sendiri telah menaskan bahawa sunnah diangkatkan dari rujuk bila kita tasyahud, dan kata ulama-ulama mazhab Syafi'i dijelaskan lagi, maka digerakkan sekali, bukan digerak-gerakkan. Maaf tuan-tuan dan puan-puan, sekali lagi saya katakan ada hadis, bukan tak ada hadis yang gerak-gerakkan jadi. Tapi itu satu dua riwayat. Yang riwayat yang lebih banyak yang dibuat lagi mengatakan Nabi tak gerakkan, dan ulama telah beri penjelasan. Masalah kita hari ini tak bukan ulama. Ini yang menjadi masalah. Jadi kalau kita pergi ke mahkamah,
kita nak berdebat dengan hakim, kita kena pakai lawyer. Kenapa pakai lawyer? Oh, I can speak English, how can I fight myself? No, you tak tahu undang-undang. Kita pakai lawyer sebab lawyer itu lebih halus lagi. Dia tahu undang-undang pemilu. Macam tu lah masalah hukum. Masalah hukum, kita tahu baca Arab, tapi tahu baca Arab itu saja translation. Tapi ulama ni memang dia punya pakar ke kepakaran. Kalau sakit gigi, kalau campur sendiri ke atau pergi jumpa dentist, jangan pergi jumpa kepada mekanik. Nanti dia pakai melayang susah. Jadi kita jumpa pada ahlinya. Kalau tuan nampak rumah, kalau tuan buat rumah sendiri ke? Tidak, panggil engineer, panggil arkitek, panggil kontraktor. Pasal itu ahli dia. Itulah dia tuan-tuan, semua bidang ada ahli. Dalam ilmu agama ada ahli, ulama-ulama yang telah pun diiktiraf oleh dunia Islam. Bukan sembarang-sembarang. Kalau tuan nak beli obat betul, kalau tuan pergi hospital kan, kalau pergi tepi jalan, tepi jalan Ustaz, ini lagi power dia syarah, semangat. Lah dia pada syarah. Tapi betul tak betul obat dia pun tak tahu. Tak tahu obat dia makan hari ni besok meninggal. Maaf Allah dia, ni kita dekat terus terang. Alhamdulillah, kenapa kita nak susah-susah pergi tangkap ikan? Berapa susah kita nak goreng, nak dibuang taik dia? Kan ada ikan, terus kita tak payah pergi ke laut, kita beli ke pasar, mak kita pun dah beli, kita makan. Dah siap dah nasi hidangan, makan aja lah. Apa yang susah-susah? Nak tangkap ikan besar, pakai sampan kecil, terus dia buka, terus dia makan ikan. Maaf tuan-tuan, bukan nak mengata tidak, tapi begitulah. Kenapa kita nak susah-susah nak menukil hadis Tuhan? Bukan kita ahlinya, kita tahu bahasa Arab, tapi belum sampai peringkatnya tadi. Maaf tuan-tuan, kita tengok ulama-ulama tafsir, ulama hadis besar-besar ikut mazhab. Kita pula tak mau ikut mazhab. Tanya diri kita, agar kita lebih hebat ke? Oh, ustaz saya pandai. Tanya ustaz awak, kalau Imam Syafi'i hidup hari ini, debatnya Imam Syafi'i agak-agak siapa menang? Kita tanya lah, agak-agak siapa menang? Ulama besar zaman Imam Syafi'i pun akur, selut duduk pada Imam Syafi'i. Kita, ulama kita, maaf bukan nak mengatakan tidak, tapi seberapalah kita ada ilmu kita kalau banding dengan Imam Syafi'i. Dan sinilah tuan-tuan dan puan-puan dia, kita dapat mengenal perbezaan. Jadi sebab tu Nabi berdoa, rahimallahu ra'an arafa qadra nafsi. Allah merahmatkan seseorang yang mengenal kemampuan diri. Kemampuan diri, kita mampu sekadar angkat 1 kilo, angkat 1 kilo. Jangan angkat 10 kilo, nanti kita jatuh pula. Itulah kita tuan, maaf sekali lagi. Dan itu saya akhiri, Astaghfirullahaladzim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa billahi taufiq.